semua dalam Malaysia hari ini terima kasih kerana masih setia bersama dengan kami sebagaimana yang saya cakap tadi hmm. kita nak fokuskan kepada bagaimana kesan screen time kepada kanak-kanak dan juga orang dewasa. Baik. Jadi sekarang ni kan mana-mana kalau tengok sekarang hmm. itu antara macam umpan umpan Aa, ataupun escapism ke tak kacau apa. Kita, macam itulah. Hmm. Kerana uh, waktu makan macam eh menikmati tak makanan ni. Hmm. Macam uh, sepanjang saya mesyuarat tu dibolehkan 2-3 jam kan hmm. Sepanjang itulah anak itu memegang hmm. skrin itu Okey, Kita akan lihat ada konteks yang lebih luas Bersama dengan tetamu kita hari ini uh, Kita bawakan uh, Pons Raida uh, yang uh, Beliau merupakan perunding, kibawa dan terapi Terapi, Ketuturan. Ketuturan. Okay. Dan, dan Dr. Ada, Nur Azyati Yusuf ataupun Encik Abdullah Besyarah perubatan dan pakar pada Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Putra Malaysia Terima, terima kasih bersama kami kasi. di studio dan tidak lupakan kita ada juga seorang lagi uh, kita nak bersama dengan beliau secara maya iaitu Siti Zaharah Rizal merupakan ibu uh, kepada seorang anak yang kini berada di Pulau Jawa Baru Assalamualaikum Puan Siti Waalaikumsalam oh, uh, Terima kasih bersama dengan kami Okey. Berkenaan okay, dengan topik ni, mungkin okay, kita boleh tanya dulu uh, kepada puan Siti. Sekarang anak berusia berapa tahun? Anak saya sekarang 2 tahun 6 bulan. 2 tahun 6 hmm. bulan. Okey, kami difahamkan um anak ni memang ada sedikit masalah tentang screen time ni. Ah, ha, okay, kita ah uh, bagaimana masalah bagaimana kesannya? Um uh, anak saya ni daripada dia baby daripada 6 bulan hmm. sampai umur tahun lebih saya letak dia depan lepan. Ooh. Jadi uh, de dia depan TV saja tanpa pengawasan saya lah sebab saya packing. Jadi kemudian saya dah nampak dah dia lost eye contact sejak dia duduk lama sangat depan TV tu. Oh eye contact maksudnya dia suka untuk interaksi ke ataupun macam mana? Ya. Dia, saya panggil dia, dia tak dengar, dia tak toleh. Saya panggil banyak kali dia tak datang macam tu. Ya, yeah. <gulpernari> tapi kalau kita kadang-kadang sebagai ibu kan kita kan bila nampak simptom-simptom macam tu kan, kita macam saberkondria juga. Macam hmm. eh ini autism ke apa ke hmm. kan, betul tak? Aku tak tahu pun, terlalu memikirkan. Ha -ha. Okay, tak apa lagi tak? kita tanya lagi uh, <laughs> kepada Puan Siti. Ya. Yeah. Okay. Uh, sekarang ni macam mana melihat, ada progress ke, ada apa ke? Ya, uh, sekarang ni dia sebab dia baru diagnose hari tu, hmm. diagnose uh, autism hmm. uh, sebab saya nampak ciri-ciri dia. Mm -hmm. Banyak ciri-ciri ni kita pergi diagnose. Doktor dah diagnose dia as a moderate autism mm -hmm. sebab dia suka tak kepala. Macam mana? Di karakter dia macam mana? Dia macam sekarang ni. Ha -ha. Sekarang ni uh, macam ni lah dia kadang-kadang ada masa dia tantrum uh, tapi mm. eye contact tu masih minimal lah tapi oh, dia okay. dah pergi terapi semua dah. Dia lebih bersendiri ke lebih macam mana? Ah uh... uh, lebih mudah bergaul. Bergaul. sejak dia hmm. berterapi. Okey. Okey, baik. Kita akan bincang juga nanti bersama hmm. dengan perunding kita dan juga Syarah. Okey. Dapatkan kupasan yang lebih meluas. Tak, tak mungkin... Tak, saya nak tanya hmm. doktor. Um, sebab ada juga saya terbaca bila kita terlalu um, bagi gadget okay, kepada anak-anak kita. Kadang-kadang hmm. dia ada simptom macam autism. Kan sebab dia terlalu fokus tu kepada dia. Sedangkan hmm. makan pun mulut mengunyah. Mata tu pandang skrin. Uh, jadi mungkin bagaimana um, melihat, mungkin untuk introduksinya, doktor boleh uh, terangkan dahulu berkenaan dengan apa sebenarnya masalah screen time ni. Okey, terima kasih uh, Puan Faria di atas soalan tersebut. Jadi, um, sebagaimana kita selalu dengar mengenai screen time kan? Uh, screen time di kalangan sebenarnya... Masalah ini um, meluas. Dia bukan melibatkan kanak-kanak sahaja, tetapi juga uh, golongan remaja dan dewasa. Screen time ini apabila seorang kanak-kanak atau individu itu terdedah kepada um, sebarang bentuk um, peralatan yang mempunyai skrin lah, seperti um, gadget, uh, television dan juga uh, laptop, komputer. Lah, jadi kalau kita tengok uh, di kalangan kanak-kanak ni uh, screen time ni ada memang telah di um, ditunjukkan telah terbukti bahawasanya kalau terlalu lama screen time itu memang akan menyebabkan um, perkembangan terbantutnya perkembangan dalam pertuturan. Yeah. Um, ada satu kajian yang telah diterbitkan pada tahun 2015, uh, 2019 um, oleh Journal of American uh, Medical Association yang menunjukkan kanak-kanak yang um, berumur eh uh, kur kurang daripada 2 tahun 18 bulan macam tu yeah. yang uh, me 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 apa tu spend masa lebih daripada 30 minit setiap hari hmm. memang menjejaskan um, mereka mendapati risiko tu dua kali ganda hmm. lambatnya dari segi pertuturan tu apabila mereka terdah kepada um, screen time yang lebih 30 minit. Ya. Kita dapati banyak bacaan kata okey, bawa dua tahun jangan bagi langsung ya. Hmm. Tapi dengan kehidupan sekarang ni, apa yang bekerja mungkin kesibukan tu, memang yeah. itulah dia antara solusi. <laughs> Akhirnya kita dapat puan Sri terangkan. Uh, sebab katanya nak tunggu 2 tahun tu lama sangat kan eh? sebab mungkin ada yang berbangga juga katanya anak aku setahun dah boleh buat itu ini mm -hmm. dah boleh faham maksudnya kadang ikutkan apa kesan yang dapat konsentrasi dekat dia okey memang kita menggalakkan supaya bawah 18 tahun tidak digalakkan langsung 18 ma maafkan 18 bulan ya mm -hmm. mm -hmm. tapi sejak covid bila semua orang menggunakan gadget mm -hmm. screen time tu diberikan kepada 18 bulan ke atas mm -hmm. untuk FaceTime je untuk buat video Okay, sebab kita dapati memang ada parents kata ada beberapa kata anak saya dapat belajar bercakap daripada tengok video dekat skrin yeah. mm. tapi sebenarnya manfaat yang anak tu dapat berbanding tanpa skrin lebih banyak mm. untuk bawah 2 tahun. Yeah. Mm. Jadi takkanlah kita nak merisikokan perkembangan anak kita tu yeah. untuk skrin. Mm dan kalau untuk anak yang lebih besar umur 4 tahun ke atas memang bagus sebab dia dapat tambahkan kosakata, hmm. dia dapat belajar bina ayat, dia cerita-cerita kartun yang dia tengok tu. Hmm. Tapi untuk bawah daripada tu sebaik-baiknya elakkan. Sebab dia akan dapat nampak macam yang puan tadi cakap, um, ada masalah seperti autisme tadi, di mana dia kurang tumpuan, dia kurang, dia lambat bercakap dan ada ciri-ciri hiperaktif. Hmm. Kalau bawah 3 tahun hmm. didedahkan lebih daripada 3 jam sehari. Hmm. okay tapi kalau anak tu dia memang ada autism, ia gadget ni bukanlah punca dia. Hmm. Ha dia bukan punca dia tetapi anak tu jadi macam autism like tadi sebab gadget ni menghalang dia daripada perkembangan dia yang normal. Hmm. Okey. Hmm. Okey. Um positif saya nak tanya um sebab tadi kata masa usia dia 6 bulan uh, Puan positif dah bagi dia tengok TV dan sebagainya kan. Pada usia ya, berapa uh, pada usia berapa yang macam positif rasa macam eh dah mula risau, terlalu risau hingga baru bawa dia pergi jumpa doktor saya uh, masa setahun sepuluh bulan saya dah nampak ciri-ciri dia Tapi pain, tiptoe, dia picky eater lepas tu <coughs> eye contact tu dah paling saya curious uh, then saya bawa pergi screening kat uh, apa terapi swasta <coughs> saya pergi screening and then screening cakap dia mild autism <coughs> pastu saya terus bawa pergi KK terus pergi ke hospital terus diagnosa dekat hospital oh, oh. oh Allah Okay. maksudnya masa tu baru tahu bahawa memang betul lah memang ada ada ya yeah? masa pergi ke yang second peperiksaan tu barulah tahu bahawa memang ada autism lah ah ya yeah, betul ah okey baik kalau tantrum apa yang biasanya berlaku dia dapat positif kongsikan? sesuatu yang macam dia, yang dia nak dia akan hentak kepala sekuat hati Hmm. Hmm. Okay. Jadi mungkin nak tanya Doktor Macam mana nak mengawal Respon yang anak itu berikan uh, Mungkin hmm. dia uh, Tadi saya baca artikel Nampak artikel tadi Katanya macam ada ketagihan kan hmm. Bila kita ketagihan ni Bila kita tak dapat Kita akan memberontak hmm. uh, Kadang usia yang masih muda Dua tiga tahun ni Macam kita nak memahami Emosi mereka kan Kadang-kadang uh, tak boleh bercakap Tapi macam mana nak memahami Mesej yang nak disampaikan Oleh si anak tu hmm. Dan apa yang ibu bapa boleh tahu Okey, yang ni khusus untuk anak-anak hmm. yang um saya kira uh, mengalami lewat perkembangan pertuturanlah okay. ya. Okey. Um mereka uh, uh, mengalami kesukaran untuk ber berkomunikasi kerana Uh, lewat perkembangan pertuturan hmm. kita perlu kenal pasti dekat situ sama ada uh, lewat perkembangan pertuturan itu adalah disebabkan oleh masalah gangguan autisma hmm. ataupun um, lewat perkembangan disebabkan memang dia banyak me, apa tu spend time untuk me, uh, menggunakan screen time tersebut. Hmm. Hmm. Kerana pengenali pengenaliannya berbeza hmm. untuk kedua-dua masalah tersebutlah. Tapi secara generalnya uh, secara amnya uh, untuk anak-anak yang mengalami um, kelewatan perkembangan pertuturan akibat daripada kalau kita kenal pasti daripada daripada sejarah yang kita ambil daripada pesakit tersebut hmm. memang banyak masa yang menggunakan untuk dengan screen time kan hmm. jadi kita akan berikan tips-tips ataupun nasihat kepada ibu bapalah hmm. untuk sebagai contohnya yang pertama apabila menggunakan apabila di rumah tu kena ada waktu yang memang screen free maknanya tidak boleh uh, sekurang-kurangnya satu, uh, ...satu jam sehari uh, yang mana satu keluarga tu tak tak boleh tak ada guna tak langsung. boleh contohnya uh, hmm. waktu makan waktu bersedia untuk bersolat sebagainya yang kedua memang ibu bapa merupakan teladan kepada anak-anak hmm. maksudnya ibu bapa pun apabila dia nak memastikan anak kurang guna gadget ataupun mengawal guna gadget hmm. kena memastikan ibu bapa pun menunjukkanlah dia pun uh, ada masa yang dia tidak menggunakan gadget hmm. dan yang ketiga saya rasa tips yang paling kita telah bincangkan sebentar tadi dengan kita tunjuk apa tu tetamu sebentar tadi kan hmm. aktiviti fizikal hmm. maknanya ada masa yang di, di rumah uh, aktiviti hmm. fizikal tanpa melibatkan gadget langsung maksudnya hmm. memang letak simpan telefon uh, gunakanlah bersukan kan sebagai contoh hmm. main pingpong, uh, main chess dan aktiviti kalau anak-anak perempuan uh, gunakan masa untuk spend uh, baking memasak dengan ibu hmm. itu aktiviti hmm. tersebut bukan saja merapatkan hubungan antara ibu dan anak hmm. tapi juga pada masa yang sama boleh membantu untuk um, mengembangkan ataupun mengatasi masalah pertuturan Kena tersebut. Kena ada ya. jalan juga kan. Ya, betul. Bermula di rumah juga sebenarnya. Ya. Baik, saya nak tanya Puan Zuraida. Um, kesan buruk ni sebab kita taklah tumpukan terus kepada kanak-kanak. Kita dewasa ni pun kadang-kadang handphone silap letak pun kita dah risau. Yeah. Bukan risau macam yang dalam Macam masa ni. memori ya? Ha, macam dah. Ha, okay. hmm. Dalam tak diam sebenarnya kita pun ada ketagihan tu kan. Macam handphone tu adalah satu benda yang celik mata terus pegang. <coughs> Mungkin kita tak tahu kesan buruk Uh, daripada screen time ni uh, di kalangan orang dewasa, sebagaimana sebenarnya sebab kalau tengokkan kita bekerja pun kadang-kadang boleh menyebabkan kita pun tak fokus sebenarnya mm -hmm. Okey, biasanya apa saja yang kita masukkan ke dalam badan kita kita tengok kita makan kalau screen time ni tak apa yang kita tengok dan kita dengar lah dia akan mengubah kepada apa cara kita berfikir dan merubah cara kita bercakap dan tingkah laku. Jadi dia akan bagi kesan kepada tumpuan, kurang produktiviti. <coughs> Jadi tumpuan tu dia tak boleh nak deep focus, nak <coughs> fokus lama-lama. Jadi dia nak mencari penyelesaian di kurang kreatif. Dia akan cari yang surface saja. <coughs> Okey, dan kemudian dia akan bagi kesan kepada emosi. Tambah lagi kalau tengok social media orang tu macam uh, sempurna saja kan dekat social media. Jadi dia akan macam macam-macam masalah mental boleh berlaku. <coughs> Okay, hmm. dan juga bagi kesan kepada uh, dia dari segi pola tidur, hmm. masalah penglihatan juga. Ada banyak kes-kes kanak-kanak umur 3 tahun masih lagi pukul 12 malam lampu tutup dia masih lagi dengan skrin contohnya hmm. kan. Jadi menyebabkan masalah rabun, juling dan sebagainya. Dan hmm. kalau kita lihat budak-budak zaman dulu lah, hmm. okay, uh, dia ada eye finger coordination yang benda nak panjat pokok kemudian yeah. kalau main apa-apa tu ada yeah. perancangan okay. yang banyak. Eh? Yeah. Sekarang ni semua bertumpu di satu benda saja. Betul. Tak mengasah minda walaupun dia bermain game bertekan hmm. tapi hanya terhad kepada ini saja. Tak ada lagi spektrum yang lebih luas ya. guna satu jari saja. Ah ha, satu jari. Hmm. Terswipe. Hmm. Tapi saya nak tanya doktor, betul ke um, kalau kita tengok di media sosial mengatakan bahawa hmm. ada beberapa kondisi yang kadang-kadang macam mata uh, disebabkan kita selalu screen time terlalu lama ada yang menyebabkan um, macam serangan sawan dan sebagainya adakah itu betul ataupun bagaimana okay, um, banyak data menunjukkan sekarang ni aa uh, Akibat daripada uh, penggunaan screen time yang lama, menyebabkan gangguan kepada uh, mata letih ataupun uh, macam uh, Puan Zahira cakap tadi, juling dan juga uh, dry eyes lah, kering mata tersebut. Tapi um, berkenaan dengan sehingga menyebabkan sawan semua itu, um, sebenarnya belum ada data saintifik hmm. yang diterbitkan hmm. yang mengaitkan antara penggunaan screen time yang lama dengan sawan lah. Tapi setakat uh, ini juling tu adalah boleh? boleh di antara antar perkara yang boleh disebabkan yang berkaitan dengan penggunaan screen time yang lama. Itu dia. Hmm. Kalau kita membawa sikit kalau macam masuk ke dunia lelaki kan, hmm. kalau di kutubah Jumaat pun hmm. imam kata uh, khatib tempat ya, sebab ada juga ada anak yang ketika kutubah ketika masih lagi dengan teknologi yeah, ataupun gadget yeah. kan. Jadi uh, juga beri impak kepada pergaulan. Uh, sebab dia biasa dalam satu zon dia yang terhad kan, dia tak suka untuk bergaul, berbicara. Kadang-kadang rumah tu balik kampung keraya ke, Uh, semakin terancam lah kita punya hmm. wasilah dan jemaah tu. Macam mana dapat perasaan okay. Sebenarnya, uh, bila seseorang tu dia ketagih kepada gadget, ketagih kepada skrin, hmm. dia adalah satu cara dia untuk escape, melarikan diri daripada dunia sebenar. Hmm. Sebab hmm. kalau macam kanak-kanak pun, dia nak dia lebih suka main game, dia suka tengok skrin, tengok video sebab daripada dalam tu, dia rasa selamat, dia rasa sukses, dia rasa berjaya. Hmm. Bila dia main game, dia dapat star-star. Tapi kalau dalam dunia sebenar mm -hmm. ibu ayah memberikan benda yang sama anak sebenarnya lagi suka spend masa dengan ibu ayah berbanding daripada skrin tu. Mm -hmm. Jadi tak adalah rasa uh, kesunyian kan. Jadi mm -hmm. kalau macam kita nak latih daripada anak-anak ni sebenarnya saya kategorikan kepada tiga fasa. First untuk anak kecil 4 tahun ke bawah memang kita kena protect. Kita kena lindungi dia daripada konten dan juga time timing lah daripada segi masa. Mm -hmm. Seterusnya kita kena didik apa waktu yang baik, apa konten yang bagus, apa yang konten tak bagus masa dia dah semakin besar. Bila boleh tengok, bila tak boleh tengok, dekat mana boleh tengok, dekat mana tak boleh tengok. Dan fasa seterusnya bila anak tu dah makin besar, kita bimbing dia. Sebab akan ada masa dia akan buat silap. Dia akan tertengok yang tersilap. Mm -hmm. Akan tertengok lama macam dekat kutbah Jumaat tadi. Mm -hmm. Jadi masa tu kita kena tegur. Dia akan lebih mudah terima sebenarnya. Mm -hmm. Sebenarnya anak-anak remaja ataupun orang dewasa dia lebih mudah terima kalau ada fakta yang yang memberitahu dia kenapa benda itu tak baik. Jadi, dah yeah. dewasa ni lebih rasional kan? Ya, yeah, yeah. lebih rasional. Jadi, okay. okey. Puan Siti. Okey. Uh, sekarang ni bagaimana uh, walaupun dah tahu bahawa sebenarnya uh, rupanya anak puan ada autism dan sebagainya sekarang ni masih lagi maksudnya kena memenuhi macam nak bagi gadget, tengok TV dan sebagainya ke atau bagaimana? Uh -huh. Sejak saya dapat tahu dia punya ciri-ciri tu, hmm. saya berhenti uh, TV tiga bulan Semasa Dalam masa tempoh tiga bulan tu dia mengamuk Saya tutup hmm. TV tu dia mengamuk, lepas tiga bulan tu dia okey Dia dah okey, dia dah tenang, saya tak bagi TV pun tak apa Dia main je, baca buku hmm. uh, Banyak nampak progres dia selepas saya tutup TV lah Saya kurangkan TV tu, uh, hmm. saya akan bagi satu jam saja. Jadi apa alternatifnya? Oh. Uh, nak ganti tu macam mana supaya dia rasa terisi kan Betul. waktu yang panjang uh, kan? Saya, buat, uh, saya banyak buat terapi dia dekat rumah. Saya macam ni lah bilik playroom dia ni, hmm. saya uh, aktiviti dengan dia, main sensory play, main mainan lego macam tu. Hmm, hmm kena ada maksudnya tumpuan kena lebih lah dah ya? Kemudian dengan perancangan, jadual. Hmm. Doktor kalau macam ibu apa yang katakan dia tertinggal hmm. kan, hmm. umur dah 4-5 tahun baru dia tersedar, jadi macam mana nak kembalikan Kalau begini dia kecil ni sedang lah Lentur kan Tapi dah Bila dah meningkat dia tu Macam mana Bersama saya Dah umur sekian Sekitar 5-6 tahun Baru tersedar kan Tertinggal banyak benda Nak memulihkan dia punya Jiwa tu macam mana Dah terlambat ke belum? Sebenarnya Tak terlambat sebenarnya Masih ada peluang tu kan Memanglah sebab sekarang ni Kesedaran macam makin meningkat di kalangan masyarakat kita Sebenarnya hmm. mengenai penggunaan screen time Ramai orang mula menyedari Oh tak bagus benda ni Dan banyak orang bagi kesedaran Dan berbincang pasal ni Itu pun satu satu step yang hmm. sangat baik lah Dan yang kedua Macam mana kita ambil tindakan tu Mulai daripada hari ni lah hmm. Yang penting sekali Semua dalam keluarga mesti terlibat Maksudnya bukan fokus kepada anak tersebut hmm. sahaja Maknanya ibu bapa Dan adik-beradik yang lain Perlu memberikan tumpuan Dan juga sokongan kepada anak yang yang terlibat tersebutlah. Lagi-lagi hmm. sebab otak anak-anak ni sebenarnya dia memang sangat fleksibel. Kita panggil neuroplasticity. Boleh hmm. di-train lah kalau umur kurang dari 5 tahun tu sangat-sangat berkesan. Jadi kalau kita ajarkan perkara yang baru hmm. sedikit demi sedikit kita tidak memarahi tetapi memberikan cadangan dan bersama-sama berterlibat dalam aktiviti tu insyaAllah. Kebersamaan hmm. ya? Kebersamaan tersebut. Okey okay, untuk Puan Surina mungkin um, hmm. kalau misalnya anak-anak ni kan sebab uh, kita nak tahu Uh, seumur berapa kalau misalnya dia tidak bagi respon penuturan dan sebagainya kena cepat-cepat bahawa ibu pun kena sedar jangan macam terlalu husnuzon bahawa oh tak apa nanti besar ah, ni okey lah besar. tu kan? <laughs> biasanya umur setahun setengah kalau tak ada perkataan langsung dia tak respon kepada apa kita cakap sebaiknya bawa jumpa dengan speech therapist untuk uh, kita buat ujian lanjut biasanya umur setahun anak dah boleh bercakap satu perkataan hmm. mama, papa satu-satu dua tahun dah dua patah mama minum bola nak bola kan, bila dah makin besar, dia dah pandai. Bila umur empat tahun dah pandai bagi tahu emosi, dah boleh bercerita pendek. Jadi dia akan jadi isu bila dia dah umur empat tahun masuk tadika dia masih lagi tak dapat nak bercakap dalam range umur tu. Hmm, Harapkan supaya ini menjadi lah ah uh, pengetuklah mm -mm. ha uh, kita kadang-kadang juga, juga kepada sikit kekerasan mm. untuk membina satu disiplin yang tinggilah supaya nanti tak ada kesan buruk kepada jangka masa panjang tu tak, tak? Baik. Hmm. Baik, terima kasih banyak-banyak Puan Siti, terima kasih banyak-banyak atas perkongsian ya. Uh, apa yang telah dikongsikan tadi cukup-cukup bermakna memberi juga manfaat kepada kita semua. Terima kasih Puan Zuraida dan juga doktor ya di atas uh, perkongsian hari ini, topik hari ini. Uh, sebab ni kita nak berehat seketiga hmm. tapi kita nak bawakan juga nanti uh, berkenaan dengan harian Metro Batik Run 2025 yes. teruskan dengan kami di MHI